Assalamualaikum, kembali lagi bersama channel Manpan Studio. Pada video kali ini, Manpan Studio akan membahas manga Boruto chapter 66. Dalam chapter ini, banyak perkara yang sangat luar biasa telah terjadi. Sebelum ini, di chapter 65, banyak adegan yang epik telah ditunjukkan. Bermulanya dari Momoshiki yang mengambil alih tubuh Boruto untuk berhadapan dengan Code. Kemudian Naruto dan Shikamaru telah tiba dan selamatkan Kawaki dari Borushiki. Tetapi dalam masa yang sama, nyawa Shikamaru juga berada dalam keadaan yang bahaya kerana diancam nyawanya oleh Code. Dan sehinggalah pada akhir chapter tersebut, Kawaki dengan karmanya telah kembali dan menyelamatkan Naruto dari Borushiki. Namun untuk chapter kali ini, nampaknya mempunyai alur cerita yang lebih berbeza dan sangat menyedihkan untuk para fans Boruto. Jadi tanpa melengahkan masa, jom kita teruskan dengan pembahasan saya dalam video ini. Sebelum kita mulakan video, saya harap korang dapat tekan button subscribe dan notification supaya korang tak ketinggalan dengan video-video yang baru dari channel Manpan Studio. Jika korang suka dengan konten yang disajikan kepada korang, saya harap korang dapat tekan button like dan share video ini. Dan jadikan channel Manpan Studio antara channel anime terbaik dalam YouTube ini. Okey, dah settle, jom kita mula. Judul untuk chapter kali ini telah berjudul Membunuh atau Dibunuh. Cover untuk chapter kali ini telah menunjukkan Kawaki yang berada dalam mod karmanya. Cerita telah dimulakan dengan menunjukkan Kawaki yang telah mengaktifkan karmanya dengan aura yang tidak menyenangkan. Dalam masa yang sama, Kawaki teringat kembali kata-kata Amado, yang mana Amado pernah menawarkan kepada Kawaki untuk memiliki karma yang baru. Selanjutnya ditunjukkan rupa penuh dari Kawaki dengan mod karmanya itu. Lalu Code berkata, mengapa Kawaki mampu mempunyai karmanya kembali? Kemudian Code lalu bertanya kepada Eda apa yang telah terjadi. Eda berkata bahawa Amado tahu yang Kawaki masih mahukan kekuatan lain untuk melindungi Naruto. Jadi Amado sudah merancang semua ini. Mungkin sejak Amado merawat Kawaki sebelum ini, Amado telah mempersiapkan karma ini kepada Kawaki. Setelah itu, Amado hanya memberikan pilihan sendiri kepada Kawaki seolah-olah Kawaki bersedia untuk kebangkitan karmanya kembali. Pada waktu itu juga, Shikamaru masih dalam keadaan yang sama, di mana nyawa Shikamaru masih diancam oleh Code. Disebabkan perbualan antara Code dan Eda, Shikamaru juga berkata dalam hatinya, sepertinya Code sedang berbual dengan seseorang. Dan di manakah orang yang sedang berbual dengan Code itu? Kemudian Kawaki telah melihat ke arah karma di tangannya tanpa berkata apa-apa. Borushiki berkata, Code pastinya terkejut dengan apa yang telah terjadi, kerana karma biasanya tidak akan kembali setelah dia kehilangan karma itu. Jadi adakah semua ini adalah perbuatan dari orang tua itu, si Amado? Lalu Kawaki hanya menatap ke arah Borushiki dengan serius. Borushiki berkata, dasar bodoh, apakah kau Kawaki akan semakin baik jika kau membiarkan orang lain mempergunakan kau tanpa mengetahui apa yang dia rancangkan? Lebih baik kau Kawaki jadi makanan untuk aku berikan kepada Jubi, sehingga orang lain tidak boleh mempergunakan kau lagi. Selanjutnya, mata kiri Kawaki sudah menunjukkan beberapa perubahan dari chapter yang sebelumnya. Setelah itu, Kawaki telah membentuk 9 batang roh hitam untuk menyerang ke arah Borushiki. Namun Borushiki mampu mengelak 4 atau 5 serangan. Disebabkan keadaan itu, Naruto juga berkata dalam hatinya, jutsu itu seperti apa yang aku pernah nampak sebelum ini. Dan Code juga telah menunjukkan reaksinya tentang kekuatan yang dapat digunakan oleh Kawaki itu. Lalu Kawaki merubah tangannya menjadi bentuk sabit dan memberikan beberapa potongan sabit ke arah Borushiki. Borushiki telah menghindari serangan itu dengan bergerak sedikit dari tempatnya. Kemudian Borushiki menyadari bahawa ada sesuatu muncul di atasnya. Rupa-rupanya itu adalah kubus yang telah digunakan oleh Kawaki untuk menghempap Borushiki. Kubus itu mula jatuh ke tanah dan Naruto yang melihat keadaan itu teringat dengan kemampuan yang pernah digunakan Ishiki sebelum ini. Kemudian Borushiki muncul di tepi Kawaki dan berkata, Rasengan!
Namun Kawaki telah membalas serangan itu dengan jutsu api ke arah Borushiki. Lalu Borushiki telah menggunakan karmanya untuk menyerap jutsu dari Kawaki itu. Dan Borushiki juga dengan pantas mencuba untuk menendang ke arah Kawaki. Tetapi Kawaki tiba-tiba telah mengecilkan tubuh badannya menjadi saiz yang sangat kecil. Setelah itu Kawaki muncul kembali di belakang Borushiki dengan lengannya telah berubah dan bersedia untuk menyerang Borushiki. Tetapi Borushiki hanya menundukkan dirinya untuk mengelak serangan itu. Borushiki kemudian mendapat peluang dan telah menendang Kawaki. Borushiki mengambil kesempatan untuk melompat dan melemparkan beberapa shuriken ke arah Kawaki. Namun serangan itu tidak berjaya ke atas Kawaki. Selanjutnya Kawaki mencuba beberapa kali memberikan serangan batang roh hitam ke arah Borushiki. Namun Borushiki telah terbang dan mengelak semua serangan itu. Setelah itu Borushiki terus menuju ke arah Kawaki dan mereka akhirnya saling berhadapan antara masing-masing. Borushiki telah membentuk Rasengan dan Kawaki telah membentuk senjata di tangannya. Lalu serangan mereka berdua telah saling bertemu dan menghasilkan beberapa kemusnahan yang sangat luar biasa. Seterusnya Borushiki memberikan satu pukulan ke arah Kawaki, namun Kawaki hanya menundukkan untuk menghindari serangan tersebut. Kawaki memukul semula kepada Borushiki dan menyebabkan Borushiki sedikit terpelanting ke belakang. Kemudian Kawaki mengubah serangan dan menggunakan kubus untuk dihempapkan ke atas Borushiki. Tetapi pada masa yang sama, mata kiri Borushiki telah terbuka yang menandakan Boruto sudah sedar kembali. Kawaki juga menambah serangan batang roh hitamnya kepada Borushiki dan batang roh hitam itu telah menembusi tubuh Borushiki. Borushiki berkata, "Tak guna kau Kawaki." Kawaki lalu berkata, "Ini sudah tamat." Dan ada satu kubus yang hampir menghempap ke atas Borushiki pada ketika itu. Namun Naruto dengan pantas telah menyelamatkan Borushiki dari kubus itu. Disebabkan itu, Kawaki terkejut dengan perkara yang telah terjadi dan tidak mampu berkata apa-apa. Kok juga berkata, "Cis, Hokage juga bertindak pada saat ini. Dan tidak ada gunanya untuk aku membunuh kau Shikamaru pada masa ini. Jadi mari kita lihat apa situasi yang akan terjadi." Lalu Naruto telah meletakkan Borushiki di tanah dan memandang tajam ke arah Kawaki. Naruto berkata, "Berhenti main-main Kawaki. Adakah kau serius untuk membunuhnya?" Lalu Kawaki menjawab, "Aku melakukan apa yang sepatutnya. Bukankah aku sudah mengatakan itu? Lakukannya ataupun mati. Apa yang sebenarnya harus aku lakukan?" Naruto berkata, "Jangan kata seperti itu. Itu adalah anakku." Kawaki menjawab, "Aku tahu. Tetapi pada saat yang sama, dia juga adalah seorang yang akan membahayakan nyawa Nana Daime." Tidak lama dari itu, mata kiri Boruto sudah semakin terbuka dan Boruto masih terdiam. Naruto berkata, "Kau sedar tak Kawaki?" Kawaki menjawab, "Itu bukan masalahnya di sini dan hanya aku yang mampu untuk melakukannya. Jadi biarkan aku selesaikannya, Nana Daime." Naruto dengan reaksi yang marah berkata, "Ini bukan perkara yang kecil. Kawaki, kau harus tenang Kawaki." Kawaki lalu berkata, "Kaulah yang sepatutnya berfikir dengan matang. Tetapi aku rasa tidak ada pilihan yang lain." Selanjutnya Boruto tiba-tiba duduk kembali. Lalu Naruto menatap ke arah Boruto. Boruto juga pada masa yang sama telah memandang ke arah Kawaki. Kawaki berkata, "Boruto." Momoshiki terdiam dan berkata, "Tak guna, dia sudah terjaga." Momoshiki berkata lagi, "Lebih baik kau pergi tidur Boruto dan biarkan aku yang uruskan semua ini." Namun Boruto tidak akan biarkan perkara seperti itu terjadi lagi. Dan Boruto dengan tangannya telah menutup mata kanannya. Lalu Boruto berkata, "Walaupun sebelum ini aku hampir mampu mengawal sepenuh kekuatan kau Momoshiki, tetapi disebabkan itulah telah memberi peluang untuk kau muncul kembali dan hampir membunuh ayahku." Naruto hanya terdiam. Lalu Kawaki berkata, "Boruto, adakah kau tidak ingat kata-kataku sebelum ini? Yang mana Kawaki pernah berjanji sebelum ini untuk membantu Boruto hilangkan karmanya walaupun apapun yang terjadi." Kemudian Boruto berkata, "Hanya ada satu perkara yang boleh kita lakukan saat ini, dan aku serius dengan keadaan ini."
Boruto masih berkata-kata kepada Kawaki dengan tangan kanannya yang masih menutup mata kanannya. Naruto yang mendengar perbualan mereka berasa sangat hairan dan berkata, "Oi, apa yang kamu berdua bincangkan?" Kemudian Boruto menggenggam tangannya dan berkata kepada Naruto, "Maaf ayah, setelah ini sampaikan kabarku kepada ibu dan Himawari." Naruto lalu terkejut dengan kata-kata Boruto dan berkata, "Tunggu, tunggu." Lalu Naruto bergegas ke arah Boruto dan berkata lagi, "Apa yang kamu berdua cuba lakukan?" Setelah itu Boruto telah menggunakan futon ke arah Naruto dan telah menyebabkan Naruto menjauhi Boruto. Dalam masa yang sama Boruto tidak sanggup untuk melihat ke arah Naruto. Kemudian Kawaki berkata, "Nampaknya kau Boruto sudah bersedia untuk situasi ini." Naruto juga tetap tidak berputus asa dan mahu ke arah Boruto. Boruto lalu telah menghadap ke arah Kawaki dan berkata, "Aku hanya boleh meminta kau, Kawaki, untuk melakukannya. Lakukan saat ini kerana aku masih mampu mengawal kekuatan Momoshiki ini. Bunuhlah aku, saudaraku." Lalu Kawaki telah menuju ke arah Boruto dan menusuk tubuh Boruto sehingga tembus ke belakang Boruto. Boruto lalu menitiskan darah dari mulutnya. Naruto yang melihat keadaan ini hanya mampu terdiam sambil berair matanya. Kemudian Kawaki menarik kembali tangannya dari tubuh Boruto dan menyebabkan Boruto terbaring di situ. Dan akhirnya terlihat Boruto terbaring dengan mempunyai kecederaan yang sangat teruk dan nampaknya Boruto sememangnya sudah tidak sedarkan diri lagi. Jadi inilah pembahasan saya mengenai manga Boruto chapter 66 yang telah mengisahkan tentang Boruto yang menunjukkan kepada setiap pembaca bahawa dia adalah shinobi yang sebenarnya. Dan nantikan juga beberapa teori yang saya sudah sediakan untuk konten seterusnya. Bagi korang yang ada pendapat lebih menarik, korang boleh drop komen korang semua dekat bawah. Maaf kalau saya ada kesalahan kata dan kesalahan fakta pada video kali ini. Teruskan support channel Manpan Studio untuk mendapatkan 20k subscriber dalam masa yang terdekat. InsyaAllah impian itu akan tercapai dengan bantuan daripada korang semua. Akhir kata, saya Bro Aiman. Thanks for watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.